Jenazah bekas timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Abdullah Ahmad selamat dikebumikan di Masjid Aisyah Kok Lanas pada 11.15 pagi Isnin. Jenazah bekas setiausaha politik Perdana Menteri kedua itu dibawa dari Lapangan Terbang Tentera Udara Subang ke Lapangan Terbang Sultan Ismail Petra Pangkalan Chepah dengan menaiki pesawat TUDM. Turut mengiringi jenazah Abdullah, 79 tahun atau lebih dikenali sebagai Dolah Kok Lanas, ialah isteri dan tiga anak Allahyarham. Lebih 500 orang termasuk ahli keluarga dan penduduk kampung menghadiri solat jenazah sebelum dikebumikan. Allahyarham yang juga bekas ketua pengarang kumpulan The New Straits Times Press Malaysia Berhad NSTP menghembuskan nafas terakhir di pusat perubatan pantai selepas menderita penyakit kanser hati dan buah pinggang. Walaupun saya